Maaf lah, dia mencelah sikit boleh? Boleh, boleh. No, okay. Razali, silakan. Perkenaan yang sekarang lah tu, yang lepas-lepas tu kita dah tak boleh nak tak balik dah kan? Betul, betul. Yang lepas-lepas, habis cerita. Yang ke depan ni, saya duduk tengok UMNO sekarang ni duduk kiri, kanan, depan, belakang, kena bantai ni tu. Betul, teruk, teruk. Saya tak nafikan tu. Dia happy UMNO, dia relatif dia happy UMNO, dia happy UMNO, dia happy UMNO. Kan? Ya. Macam mana tu? Dalam nak menangkis benda-benda macam tu. Tak, sekarang ni, kita kena terima hakikat. Okay? Saya nak beritahu dengan dia orang ni. 61 tahun UMNO kerjasama dengan MCA tau. Dalam MCA tu semua Cina. Eh? Dalam MCA tu semua Cina. Itu sebab dipanggil Malaysian Chinese Association. Dalam DAP ada Cina, ada India, ada Sing, ada Melayu. Itu je lah nak beritahu beza dia. Ada pula. Nanti bagi saya bagi point pada you. Kalau nak jawab dengan walaun ni macam mana? Okay? Dia punya negatif kan? DAP, DAP. Ya. Betul. Betul. Kemudian ada yang cakap macam mana kita boleh bekerjasama dengan orang yang menjadi punca 13 Mei. Ada juga orang cakap macam tu. Ini orang yang buta sejarah. Saya nak beritahu orang yang mula-mula menggerakkan sehingga berlakunya peristiwa 13 Mei, antaranya ialah pemimpin gerakan. Tetapi akhirnya saya nak beritahu pemimpin gerakan bersama dengan Barisan Nasional, bila kita daripada Perikatan kita tukar menjadi Barisan Nasional, gerakan masuk. Sebuah parti yang bak kata orang tu pernah dilabel sebagai pencetus 13 Mei, pernah dilabel sebagai apa ni, ekstremis Cina. Tetapi kita tengok bila gerakan bersama dengan BN, gerakan alhamdulillah cukup bertolak ansur sepanjang bersama dengan kita lah. Cuma bila kita kalah 2018, mereka telah meninggalkan kita. Dari segi kesetiaan, mereka tak ada kesetiaan. Saya sebenarnya atas pagar tu. Saya sebenarnya atas pagar saya. Cuma sini Razali. Saya nak beritahu dengan Razali, hari ini UMNO terpaksa bekerjasama dengan Pakatan Harapan kerana ini adalah pilihan rakyat. Betul tak? Betul. Kalau Razali pernah dengar ceramah saya sebelum pilihan raya, kita punya ceramah, kita nak rakyat jangan berbelah bagi undi pada BN. Betul? Kita nak BN menang. Dato' Sri Anwar pun dia kempen, dia nak PH menang. Muhyiddin pun dia kempen, dia nak PN menang. Tapi rakyat pilih, dia tak nak bagi siapa-siapa menang. Dia nak suruh kita berpakat. Agong suruh PN pakat dengan PH. PN tak nak. Kalau dia jadi Perdana Menteri, dia nak. Tapi pasal dia ada 73 kursi, PH ada 82 kursi, Anwar lah patut jadi Perdana Menteri. Dia tak boleh terima. Dia nak jadi Perdana Menteri juga. Jadi macam mana nak? Pasalnya pilihan raya yang sekarang ni, Dato' saya tengok kalau lepas pilihan raya yang sebelum-sebelum ni, biar tepuk atap pun kita tak berbunyi banyak tu. Betul. Biar tepuk atap pun kita tak berbunyi banyak. Dia ikut the flow dia kan. Itu sebab tapi bila dapatkan Dato' Sri Anwar, DAP UMNO, dia main sentimen macam tu tau. Sangat-sangat kuat tau dia punya bantai tu kan. Jangan ada spoil sikit je tu. Habis. Dato', lagi satu, saya rasa Dato' Zahid menjadi mangsa lah. Tetapi dia seorang sahabat sejati kepada UMNO, kepada Dato' Sri Najib. Ya. Sebab saya tengok dia kena bantai. Sedih lah tengok dia bantai.
kalau nak tengok dia punya kepimpinan tu tak sehebat Datuk Seri Najib, tapi setia kawan dia tu melangkaui daripada apa yang dikenal kan. So macam Datuk cakap, Datuk Tun Mahathir Saka ni pun kalau dapat hidayah aman mereka Datuk. Ya. Sekarang ni cuma saya ada viralkan dalam apa ni, dalam saya punya Facebook Lokman Nur Adam Official saya ada viralkan ucapan Muhyiddin. Tak dengar tu. Nampak dulu bila dia bersama dengan DAP, dia pun cakap kita akan sokong 100%. Ini apa yang Muhyiddin keluar kan. Jadi kita kena keluarkan balik ucapan-ucapan Muhyiddin, kita kena keluarkan balik ucapan Haji Hadi Haji Hadi punya kenyataan lagi dahsyat. Ni saya nak bagi tuan-tuan tengok supaya senang untuk tuan-tuan menjawab jawab, bukan susah sangat dia orang ni. Sebab sekarang ni zaman sains dan teknologi, setiap apa yang dia orang cakap semua ada rekod. Dia orang yang tak nak, dia orang sains lepas tu tanda tak bersetuju. Lepas tu dia orang pula yang tak boleh terima cakap. Macam mana tu kan? Itulah masalah dia. Itu yang dia saya dia cakap lah. Kan? Kita patut bersyukur kerana Allah Ta'ala kurniakan kebodohan kepada Muhyiddin ketika itu. Kalau tiba-tiba dia pandai, kita pun tak jadi kerajaan hari ini. Betul tak? Pak tak terima hakikat tu yang saya tak faham tu kan. Ya. Lepas tu kau yang mengempan-empan kan. Dia tak boleh terima hakikat, dia hanya layak jadi timbalan Perdana Menteri kerana ada 73 kursi. Dia nak juga jadi Perdana Menteri. Jadi macam mana? Macam mana? Dan tentu-tentu jumlah kursi dia kurang daripada Pakatan Harapan. Takkan dia jadi Perdana Menteri, Dato' Sri Anwar jadi timbalan? Tak masuk akal. Betul tak? Betul. Apa yang kita boleh buat lagi? Benda tak ada. Kita tak ada. Tak semua parti ni kan? Ya. Jadi bila tak ada satu parti pun, nak majukan negara kita ni. Ya. Tapi bagi saya lah bagi saya saya yakin bila DAP bersama dengan UMNO macam mana gerakan boleh jadi sebuah parti yang bertolak ansur, saya yakin DAP pun boleh jadi macam tu. Saya yakin.